Okay, kali ini kita nak set up STB dekat tengah-tengah daripada modem dengan router. Okay, so STB kat tengah, cucuk USB to LAN. Okay, dekat sini USB to LAN. Okay, USB to LAN ni pergi kepada LAN port modem lah. LAN port modem. Kemudian LAN port dekat Android board ni pergi kepada Mi 4A kita, one port dia tu, one connection. Okay, apa-apa router lah, macam ni contoh Mi 4A. Okay, first set up dulu macam ni, kemudian kita masuk dekat web UI page dia nanti. Dari Wi-Fi Mi 4A tu lah, macam saya ni nama dia OpenWRT, so default nama dia lah. Kemudian bila dah pergi tu, tengok dekat IP address 192.168.1.1. Okay, anda boleh login kat sini lah. Dia akan keluar interface macam ni, terus klik login dia. Okay, tapi pastikan IP address ni tak clash dengan Mi 4A tu. Mi 4A ni tukar dulu IP address kepada 192.168.2.1. Kita tak nak dia clash. Kalau tak, default Mi 4A pun OpenWRT pun sama. Jadi kita perlu tukar dulu. Okay, untuk tukar ada video yang step untuk tukar lah. Alright, so ini saya guna Wi-Fi daripada Mi 4A. Kemudian OpenWRT untuk run VPN semua saya run dekat ni STB ni. Okay, ni IP address dia 192.168.1.1. Untuk Mi 4A pergi ubah kepada .2.1. Kita tak nak clash. Kalau clash nanti sama dia tak detect internet. Macam ni dia dah detect internet lah. Kalau kita tengok one connection kita ni dah aktif. Okay, boleh tengok, boleh speed test lah. Okay, dah ada access internet. Kemudian boleh set up lah password ke, clash ke. Okay, ni cara sambungan dia. Alright, boleh tengok yang ni RAM 2GB campur dengan 1GB ZRAM ni. So total dalam 3 lah. Alright, okay, itu saja untuk first setup. Terima kasih.